Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dalam suratul inna anzalna. Inna anzalna hu fi lailatul suratul qadr. Kebiasaan dulu semua, kalau kita pun mungkin tuan-tuan pernah mengiringi mayat jenazah pergi ke kubur kan. Kerana kita tengok orang menggali kubur, orang dah letak mayat, letak jenazah, kemudian kita pun turut sama dekat kita pun gunakan itu kita tolak dengan cangkul apa, kita tolak tanah masuk dalam. Kalau kita tolak gitu, rugi dengan semua. Kita gunakan satu kaedah, dan satu kaedah yang diajar oleh ulama-ulama mukasyafah dan semua, ulama-ulama tasawuf, ulama sufi dan semua. Mereka kata, kalau boleh ambil tanah genggam, ambil genggam tanah kubur tu, ambil genggam sikit kan. Tergenggamlah 2-3 biji, tuan-tuan baca, setiap biji tuan-tuan baca 7 kali, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, sampai habis 7 kali, letak, ambil satu lagi 2-3 biji, tuan-tuan, masa-masa mereka letak mayat tu, tuan-tuan kalau boleh, tuan-tuan suruhlah orang yang turun mayat tu, letak ke bawah kepala dia ke, letak bawah badan ke, kan, atau perlu nak sendalkan mayat tu, jangan jadi sengit. Biasakan kita akan letak juga tu, tapi biasanya orang akan letak gitu saja, tak dibaca. Tapi kalau tuan-tuan yang ada ilmu ni, tuan-tuan gunalah kebaikannya, tuan-tuan ambil 2-3 ketul, baca dan letak sebagai sendal di bahu ke, di kepala ke, tak mahu bagi mayat tu sengit. Jadi apa ulama mukasyafah beritahu, sesiapa yang baca inna anzalna hu fi lailatul qadr 7 kali pada setiap benda tu dan letakkan bersama mayat, insya-Allah tuan semua, dia terhindar daripada diseksa dalam kubur, diazab oleh malaikat dalam kubur. Itu kelebihan yang dibaca inna anzalna, iaitu satu mukjizat daripada Al-Quran yang tinggal peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita boleh bantu orang, kita boleh bantu jenazah, kita boleh bantu orang. Mungkin kemudian itu di keluarga kita ataupun sahabat-sahabat ni anda kita ataupun jiran-jiran kita boleh bantu dengan ilmu yang kita ada ni, insya-Allah. Jadi tuan-tuan jangan lupa subscribe, like dan juga komen serta hubungi Pihak Rizkin untuk mengetahui akan FB Live Ustaz dan juga webinar Ustaz pada setiap bulan untuk mengetahui akan perkongsian ilmu yang lebih-lebih yang ada, yang sering Ustaz lakukan pada setiap bulan, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.